dan bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah juga jiwa kita yang menghauskan Tuhan. Mari kita mengangkatkan lagu Mengalirlah Kuasa Roh Kudus. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku selalu hadirmu di hidupku, memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku, mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, pulihkanku. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku selalu hadirmu di hidupku, memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku, mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, pulihkanku. Mari kita berdoa. Pada saat ini kita berdoa. Bapa kami di surga Tuhan, pada saat ini kami datang ke hadirat-Mu. Kami mohon Kau jamahlah hidup kami Tuhan dengan kuasa Roh Kudus-Mu Tuhan. Kami ingin Kau memberkati kehidupan kami Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, pulihkanku. Pulihkanku.
Siapa lagi yang aku miliki di surga kecuali Engkau? Tiada lagi yang aku ingini di bumi ini selain Engkau. Sekalipun jiwa ragaku menjadi lemah, Engkaulah kekuatanku ya Allah. Hanya Engkau yang aku perlukan selama-lamanya. Saudara dan saudari, sekali lagi kita datang ke hadirat Tuhan, membuktikan bahawa hati kita begitu haus, begitu dahaga. Haleluya, puji Tuhan kerana anda ada bersama dengan kami pada pagi ini. Saudara dan saudari, saya tidak tahu sama ada kamu ada pengalaman yang menggantikan selera makan kamu. Anak-anak saya masih kecil, 2 tahun, 4 tahun, 6 tahun, 8 tahun. Dan selalunya saudara dan saudari, pada hari Sabtu dan pada hari Ahad, apabila saya kata, "Zoom, Bapak bawa kamu orang pergi makan di luar," anak saya akan kata, "Naikku, saya tidak mau keluar. Kamu sajalah pergi, kami di rumah." Sejak bila tu mereka tidak suka keluar bersama dengan saya? Sedangkan selama ini mereka selalu panggil "Bapak, saya mau pergi jalan." Tapi sekarang pula mereka tidak mau ikut saya pergi makan bersama di luar. Oh, rupa-rupanya mereka kata, "Saya tak ada masa, saya sibuk." Sibuk apa? Sibuk main games, sibuk main laptop, sibuk main iPad, sibuk tengok wayang di dalam YouTube dan sebagainya. Kerana hanya hari Sabtu dan Ahad kami izinkan mereka keempat mereka untuk main games dan juga menonton YouTube. Itulah sebabnya dia kata, "Kami tak ada masa, kami kesuntukan masa, tak cukup masa kerana kami kena gelir-gelir bahkan. Jadi kami tak mau keluar. Bapak kamu keluar sajalah, kami di rumah." Nah saudara dan saudari, inilah yang maksudnya selera makan telah pun digantikan dengan kehausan terhadap benda lain. Nah saudara dan saudari, tetapi ada juga yang menggantikan, ada juga yang begitu menghauskan makanan, begitu menghauskan keseronokan, sehingga keseronokan itu telah pun menggantikan kehausan kita terhadap Allah. Saudara dan saudari, kalau kamu tahu, sejak lahir lagi saudara dan saudari, sejak dicipta lagi saudara dan saudari, manusia sebenarnya ada hembusan nafas daripada Allah ke dalam hidung kita. Betul tak? Oleh sebab itulah, dari batin hati manusia sebenarnya ada kehausan semula jadi terhadap Allah. Kita sepatutnya lapar, kita sepatutnya haus akan Allah. Tetapi banyak kala di antara kita, ramai di antara kita, kehausan itu telah pun digantikan dengan keseronokan yang lain. Saudara dan saudari, Mazmur bab 73 ditulis oleh Asaf. Sebenarnya kalau kita lihat Asaf ini ada lebih kurang 11 Mazmur yang ditulis olehnya. Ini adalah Mazmur yang pertama ditulis oleh Asaf. Kalau kita lihat di dalam sepanjang bab ini, dia begitu kecewa. Kecewa untuk apa? Kecewa apabila nampak orang jahat lebih berjaya, apabila nampak orang jahat seolah-olah lebih diberkati. Jadi bagi Asaf, nara gunane aku untuk jadi kudus pada depan Tuhan. Nah saudara dan saudari, dia rasa dia begitu menderita, begitu miskin, walaupun dia begitu patuh dan takut kepada Allah. Saudara dan saudari, maksudnya seolah-olah matanya telah pun melihat kepada kebendaan dan keseronokan yang dia tidak miliki, yang ada dimiliki oleh orang jahat. Saudara dan saudari, tetapi puji Tuhan, sampai penghujung bab ini, Asaf telah pun tersedar diri. Apa dia kata? Ayat 25 dan 26. "Siapa lagi aku miliki di syurga kecuali Engkau? Tiada lagi yang aku ingini di bumi ini selain Engkau. Sekalipun jiwa ragaku menjadi lemah, Engkaulah kekuatanku ya Allah. Hanya Engkau yang aku perlukan selama-lamanya." Saudara dan saudari, mengapa pemazmur Asaf ini boleh tergoyang hayun dan juga terambing-ambing?
imannya terhadap Tuhan. Itulah kerana matanya terlihat keseronokan duniawi, sehingga dia mula tergoyah, sehinggalah dia mula mencurigai keimanan dan kepercayaan diri kepada Allah. Saudara dan saudari, kalau kita perhatikan halangan ataupun rintangan yang terutama terhadap kehausan kita kepada Allah itu selalunya bukan apa-apa racun, bukan racun yang lain, tetapi anugerah Allah itu yang menjadi rintangan kita untuk datang ke hadapan Allah. Kenapa saya cakap macam itu, saudara dan saudari? Bayangkan, setiap hari apa yang menghalang kamu datang mencari Allah? Bukan tengok wayang lucah itu kan? Tidak, saya yakin kamu tidak tengok filem lucah. Tapi apa kamu tengok? Kamu tengok berita. Apa kamu tengok? Kamu tengok YouTube. Apa kamu tengok? Kamu tengok Facebook. Apa kamu tengok? Kamu tengok WhatsApp. Betul tak? Itu yang hari-hari tengok. Adakah itu berdosa? Itu bukan dosa. Itu saya boleh katakan anugerah Allah yang diberikan kepada kita secara berlimpah-limpah. Tapi saudara dan saudari, lawan terutama bagi Allah bukan musuh, bukan iblis, bukan benda yang dosa, tetapi kasih karunia yang Dia sendiri berikan kepada manusia pula menjadi lawan kepada Allah sendiri. Itu pula anugerah-anugerah itu pula yang merintangi ataupun menghalangi manusia datang menghauskan Allah yang sepatutnya diperlukan secara semula jadi oleh tubuh badan kita. Saudara dan saudari, oleh sebab itulah kita susah terperasan bahawa diri kita terpesong. Nanti salah leh, mana ada salah? Saya baca surah Khabar, mana ada salah? Saya tengok handphone, mana ada salah? Mana ada dosa? Tak ada dosa kan? Itulah iblis hari ini pandai. Dia bukan lagi pakai racun, tapi dia pakai madu. Dia pakai anugerah-anugerah Allah untuk menghalangi manusia datang kepada Tuhan. Itulah sebabnya Tuhan Yesus kata, apabila manusia terdengar dengan firman Allah, mungkin jiwa mereka dibangunkan, raga mereka dibangunkan. Wow, pada waktu dengar firman Tuhan, amat meh, betul, amin, amin, saya mau bertaubat, saya mau percaya Tuhan. Tetapi apabila mereka beredar, Lukas bab 8 ayat 14 kata, mereka dibantutkan oleh kekhawatiran, oleh kekayaan, oleh kemewahan hidup. Dan di ayat lain, di Markus bab 4 ayat 19 kata apa? Pelbagai keinginan lain memenuhi hati mereka dan membantutkan perkabaran itu sehingga tidak berbuah. Saudara dan saudari, hari ini keseronokan dan juga keinginan itu bukan dosa, tetapi itu semua anugerah Allah. Tapi akhirnya anugerah Allah pula menjadi musuh Allah, pula menjadi lawan Allah yang menghalangi kita datang ke depan Tuhan. Betul tak? Kamu sendiri fikirlah, betul tak? Benda yang kamu makan, pesta ria, makan di restoran, makan buffet, itu anugerah Tuhan. Tapi oleh kerana makan buffet, kita mungkin tidak cari Tuhan. Betul tak? Mungkin kita seronok ada kekasih, ada boyfriend, ada girlfriend. Itu dosa kah? Tidak dosa. Itu anugerah Allah. Tapi itu pula yang menghalang kita datang mencari Tuhan. Sibukku ada dating, meeting. Waktu meeting, bila terima panggilan, sorry pastor, saya beredar, terus jalan. Kerana girlfriend yang Tuhan bagi, kau sayang. Itulah yang kita tidak perasan, saudara dan saudari. Masalahnya, saudara dan saudari, kesemua benda yang Tuhan berikan, kesemua anugerah yang Tuhan berikan ini, hari ini telah pun menjadi pengganti sehingga membantutkan dan memudaratkan hidup kita, sehingga kita terlupa bahawa secara semula jadinya kita memang perlukan Allah dalam hidup kita. Saudara dan saudari, menghauskan Allah sepatutnya bermaksud dengan segenap hati dan segenap jiwa, dengan segenap raga. Saya memerlukan Allah, saya sanggup melepaskan, saya sanggup mengorbankan segala sesuatu hanya untuk mendapatkan Allah, hanya untuk menjumpai Allah. Itu yang sepatutnya
berlaku di atas diri kita. Tapi saudara dan saudari, hari ini kita dikebas oleh anugerah-anugerah Allah yang begitu berlimpah-limpah, sehingga kita tidak ada rasa lagi terhadap Allah, tidak lagi memerlukan Allah. Jadi saudara dan saudari, hari ini seperti mana pemazmur kata di sini, siapa lagi yang aku miliki di syurga kecuali Engkau? Tiada lagi yang aku ingini di bumi ini selain Engkau. Sekalipun jiwa ragaku menjadi lemah, Engkaulah kekuatanku ya Allah. Hanya Engkau yang aku perlukan selama-lamanya. Saudara dan saudari, kita patut belajar daripada pemazmur. Tidak ada apa-apa keseronokan duniawi, tak ada apa-apa kasih karunia Allah yang begitu penting sehingga boleh menyebabkan kita jauhkan diri daripada Allah. Itulah maksud saya, perkara yang baik juga mungkin mendatangkan kemudaratan yang besar dalam hidup kita. Seperti di Lukas, saudara dan saudari, Lukas bab 14, Tuhan Yesus kata, ada seorang yang kaya hantar hamba pergi menjemput orang ramai datang ke kendurinya. Bila jumpa orang pertama itu kata, minta maaf. Saya baru saja membeli sebidang tanah, saya mau pergi survey, tak dapat datang. Bila hamba itu pergi ke orang yang kedua, orang itu kata, sorry, saya baru beli 5 ekor lembu, saya mau pergi tengok lembu saya, tak dapat datang. Jumpa lagi orang ketiga, sorry, saya baru saja berkahwin, baru saja dapat seorang isteri, tak dapat datang. Saudara dan saudari, ya, tanah, lembu, isteri, semua itu berkat Allah. Amin. Semua itu karunia Allah, anugerah Allah. Tetapi apabila kita membiarkan anugerah itu menggantikan tempat Allah dalam hidup kita akan mula memudarakan. Itulah Tuhan Yesus kata, Lukas bab 14 ayat 33. Tiada seorang pun daripada kamu dapat menjadi pengikutku kecuali dia meninggalkan segala miliknya. Sekali lagi saya tekankan, segala milik itu bukan yang jahat, bukan iblis. Segala yang kau miliki adalah berkat Allah. Tapi saudara dan saudari, persaingan terutama terhadap kerinduan kita tentang Allah itu selalunya bukan apa-apa benda yang jahat, tapi anugerah terbaik yang Tuhan berikan kepada kita. Sama seperti tadi saya kata lembu, saya kata tanah ataupun isteri, semua baik. Tapi saudara dan saudari, kita perlu belajar bagaimana melepaskan, mengorbankan ataupun mengenepikan anugerah-anugerah Allah itu untuk mendapat Tuhan yang memberikan anugerah. Saudara dan saudari, waktu saya kecil, datuk saya selalu berikan gula batu kepada saya. Saya gembira bila jumpa dia. Nah, dia ambil dari kocek sebelah kanan. Nah, ini gula batu, beberapa biji untuk saya. Tapi satu kali dia kacau saya. Lepas dia bagi gula batu kepada saya, dia kata, macam itu apa yang datuk makan lah. Saya pun tidak fikir banyak, saya pun hantar balik gula batu yang dia bagi. Nah, ini bagi kamu datuk. Datuk kata, kalau kamu bagi semua kepada saya, apa kamu makan lah? Saya pun tak tahu kenapa saya begitu pandai lah. Saya kata, tak apa, tak ada gula batu tak apa. Saya masih ada datuk mah, takut apa? Datuk masih kaya, lain kali datuk masih bagi banyak lagi. Oh, datuk sangat gembira. Daripada sebelah kiri kocek itu, keluarkan lagi banyak gula batu untuk saya. Saudara dan saudari, jangan kita tertipu oleh kasih karunia Allah. Saya patut kata, jangan kita diperdaya oleh anugerah Allah itu. Anugerah Allah sepatutnya untuk memberikan keseronokan kepada kita, tapi tidak patut menjadi penghalang kepada kita untuk datang kepada Allah yang sumber berkat ini. Amin kan? Saudara dan saudari,
Hari ini biarkanlah kita menyelidiki diri sendiri. Apakah yang menghalang kamu datang mencari Tuhan sebenarnya? Adakah itu suami istri kamu? Adakah itu ibu bapa kamu? Adakah itu anak-anak kamu? Adakah itu kerja-kerja kamu? Adakah itu pelayanan di gereja? Nah, saudara dan saudari, kadang-kadang pelayanan gereja itu juga boleh memudarakan kita, walaupun itu kerja Allah. Tapi oleh kerana kita sibuk melayani ini, sibuk melayani itu, kita kata, sorry Tuhan, mampoi luput aku, tidak berdaya lagi, sampai rumah terus peng, tak ada masa untuk mendekati Tuhan lagi. Pelayanan juga mungkin menggantikan tempat kehausan terhadap Allah. Berhati-hati saudara dan saudari. Hari ini sepanjang COVID, sepatutnya kita lagi haus akan Allah, kerana sudah 1 tahun tidak dapat kembali ke rumah Tuhan. Betul tak? Sepatutnya bila gereja dibuka semula, sepatutnya kita nak datang mencarikan Allah. Wow, macam pemazmur kata, siapa lagi aku miliki di syurga selain engkau? Tapi saudara dan saudari, apa pula yang menghalang kamu kembali ke gereja secara fizikal hari ini? Kamu mungkin boleh bagi berbagai-bagai alasan. Yalah, ada alasan yang munasabah. Tapi kamu boleh menyelidiki diri sendiri. Betulkah kamu tidak dapat kembali? Ataupun kamu dihalangi oleh anugerah Allah yang begitu berlimpah-limpah? Saudara dan saudari, dalam sepanjang hari, adakah kamu mendekati Tuhan? Adakah kamu membaca firman Tuhan? Adakah kamu mendengar apa yang Tuhan ingin tuturkan kepada Anda? Adakah kamu merayu, menyeru, memohon kepada sumber kekuatan ini? Oh, sibukku, tak ada masa. Dari pagi masak, hantar anak dan sebagainya, tak ada masa. Saudara dan saudari, hari ini biarkanlah kita bertaubat kepada Tuhan, dan biarkanlah kita berwaspada, supaya kita betul-betul memegang Tuhan yang betul. Bukan memegang kurniaan Allah, tapi memegang Allah yang mengurniai segala anugerah itu. Amin. Biarkanlah kita sama-sama berdoa di depan Tuhan. Pertama sekali saudara dan saudari, doakan untuk diri sendiri, supaya pada tahun ini setiap hari Anda boleh membaca Alkitab. Kalau boleh, doa supaya boleh baca 1 kali sekurang-kurangnya, habis membaca Alkitab dalam tahun yang baru ini. Doa untuk diri sendiri. Jangan kita sampai jumpa Tuhan di syurga, Tuhan tanya, berapa kali sudah kamu baca habis Alkitab? A, I, O, U. Tak pada jawab. Sekurang-kurangnya saudara dan saudara, tahun ini baca habis Alkitab sebanyak 1 kali. Mari kita doa untuk diri sendiri. Ya Allah Bapa kami yang di syurga, Engkaulah kepuasan hati kami. Kami bersyukur Bapa, sepatutnya Engkau yang paling bernilai, paling bermutu, yang paling kami perlukan. Tapi hati kami disumbat, diperdaya oleh pelbagai jenis perkara-perkara yang sepatutnya menjadi berkat, tapi akhirnya menjadi lawan. Kami mohon agar Engkau mengasihani kami dan teruskan memberkati setiap kami, supaya hatta pada tahun ini, biarkanlah setiap kami boleh sekurang-kurangnya habis membaca Alkitab sebanyak 1 kali untuk tahun 2022, supaya kami lebih mengenali Engkau, lebih merasai Engkau, lebih mengalami Engkau dalam hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, hari ini berdoa untuk suami istri, untuk anak-anak kamu, untuk ahli keluarga kamu yang terdekat, yang dikasihi. Doa untuk setiap mereka, supaya hati mereka juga dipimpin oleh Tuhan yang sama dan menghauskan Tuhan yang sama, supaya setiap Anda tidak saling menjadi rintangan, tidak saling menjadi musuh kepada Allah. Mari kita doa untuk diri sendiri, untuk seisi rumah tangga, supaya tahun ini semua mereka boleh sama-sama mencari Allah dan menghauskan Allah. Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di syurga, kami datang hadirat-Mu. Bapa, kami ingin bersyukur kerana Engkau Tuhan kami. Kami bersyukur kerana Engkau mengurniakan saya seorang istri dan 4 orang anak.
Tapi bantulah setiap ahli keluarga saya juga sama-sama seperti saya boleh menghauskan Allah, supaya kami tidak saling menjadi batu sandaran. Biarlah kami betul-betul membantu setiap kami untuk datang kepada Tuhan setiap hari, saling mendorong, saling mendukung dan sebagainya. Bapa, jadikanlah kekuatan kepada seisi rumah tangga kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, tahun ini SCSC menetapkan setiap malam Isnin sebagai malam mesbah keluarga seluruh Sarawak. Doa untuk anda dan juga seisi rumah tangga kamu, supaya kamu betul-betul akan menggunakan malam Isnin untuk sama-sama beribadah di dalam keluarga. Ya, walaupun dulu banyak galakan, banyak cabaran, tidak dapat lakukan, tapi tahun ini berikan sasaran kepada diri anda. Mesti lakukannya bukan untuk melansaikan kewajiban, tapi betul-betul ini kehausan, keperluan batin hati setiap ahli keluarga kita. Amin. Mari doa untuk diri sendiri, doa untuk keluarga, supaya menjalankan mesbah keluarga setiap malam Isnin. Mari kita doa. Ya Bapa kami di syurga, kami datang ke hadirat-Mu, kami mohon agar kuasa Tuhan datang untuk mengubah hati kami, mengubah pikiran kami Bapa. Ini kalilah Bapa, pada tahun ini kami mohon agar seisi rumah tangga kami akan teruskan, bukan saja bagi saya, bukan saja malam Isnin, tapi tiap-tiap malam biarkanlah saya dan isteri boleh membawa 4 orang anak itu bersama-sama untuk membaca Alkitab, supaya hati mereka sejak kecil lagi dibentuk untuk mendekati dan menghauskan Allah. Dan Bapa, berkatilah juga seluruh jemaat kami Bapa, supaya melalui kempen ini Bapa boleh menggerakkan hati seluruh jemaat, ibu bapa dan anak-anak, supaya boleh memulakan mesbah keluarga pada setiap malam Isnin. Kerana itulah tempat kami mendapat kekuatan, itulah sumber sumber segala sesuatu yang kami boleh mendapati daripada Engkau Bapa, dalam Kristus Bapa. Berkatilah setiap kami perlukan Tuhan dalam hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Marilah kita berdoa untuk seluruh masyarakat dan negara kita. Saudara dan saudari, kita yakin politik tidak dapat mengubah nasib rakyat. Amin. Hanya Allah sahaja yang boleh mendatangkan berkat kepada seluruh masyarakat. Mari kita doa supaya lebih ramai lagi orang dalam masyarakat dan negara Malaysia ini, Sarawak ini, boleh mengenali Allah dan boleh dijamahi oleh Tuhan kita. Ya, mari kita angkat tangan dan boleh sebut nama-nama kawan-kawan kamu yang belum percaya Tuhan, supaya Tuhan mencarikan mereka, supaya mereka boleh juga mencarikan Allah. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, kami mohon supaya Engkau datang mentransformasikan negara kami, Malaysia, supaya kuasa-Mu ternyata di seluruh Sarawak seperti di syurga. Kami mohon Bapa, bukan melalui politik, tapi kami mohon agar melalui kuasa-Mu Bapa, melalui firman-Mu, datang untuk menyembuhkan, datang untuk mengampunkan, datang untuk membebaskan seluruh rakyat Malaysia, supaya setiap kami boleh mengenali Engkau sebagai Tuhan Juru Selamat kami Bapa. Kami perlukan Tuhan dalam hidup kami, dan untuk mereka yang belum lagi percaya kepada Tuhan dalam keluarga saya, anti-anti saya, cousin saya mohon agar Engkau membicarakan dalam hati mereka, dan mungkin melalui saya boleh menginjili mereka, supaya boleh membawa mereka untuk mencarikan Allah dan menghauskan Allah. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami.